مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعه ووالاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أما بعد. Jamaah yang dikasihi Allah, yang saya hormati sekalian, muslimin dan muslimat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pertamanya kita merafakkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillah, di pagi ini kita diizinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk bertemu secara fizikal, secara bersua wajah, seperti mana yang dimaklumkan oleh Al-Fadhil Ustaz Ashraf sebentar tadi dalam muqaddimah beliau. Ini adalah syarahan bulanan yang pertama secara fizikal, yang mana sebelum ini diadakan tapi dalam bentuk online. Saya pasti untuk menghadirkan diri di majlis ilmu ini, ia memerlukan kepada beberapa perkara-perkara yang perlu kita lakukan, yang kadang-kadang dipandang leceh sikit. Pertamanya nak kena booking. Tak booking tak boleh datang. Umpamanya sama juga orang nak, jamaah muslimin bila nak mendirikan solat Jumaat ke, solat waktu ke, ada setengah masjid tu nak kena buat booking kan. Kemudian nak naik, biasanya nak masuk lift, nampaknya pintu kena kunci. Nak kena naik daripada tangga 8A, dah lah tu kena check temperature pula, macam-macam lah. SMP ni yang perlu kita ikuti SOP-nya. Ia bukan sesuatu yang biasa kita laluinya sebelum ini.
sebelum berlakunya COVID yang sejak setahun lebih yang lalu bermula. Untuk itu, dengan penuh kerendahan hati, saya merakamkan jutaan terima kasih di atas kesungguhan para jemaah untuk hadirkan diri ke majlis ilmu di pagi ini, yang hadir secara fizikal ini, yang terpaksa melalui proses-proses yang melecehkan tadi. Tapi alhamdulillah, kehadiran kita di sini dan para jamaah saya pasti bukanlah menghadirkan diri kerana aku tengok date 20 Februari ini tak ada apa-apa, tak ada aktiviti, tak ada jemputan, tak ada cycling, tak ada aerobik dan sebagainya, aku datanglah. Ataupun sengaja-sengaja menghadirkan diri begitu saja. Ini satu lagi perkara yang amat wajar saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada para jemaah sekalian. Menghadirkan diri dalam majlis ilmu yang menunjukkan kesungguhan kita untuk kita, walaupun melalui kelecehan dan kesukaran-kesukaran yang tidak biasa kita lakukan. Macam contoh saya sendirilah kan, cakap biasanya tak pakai masker kata orang Indonesia, tapi kena pakai. Tak selesa pula, asyik terturun je. Maklum, hidung kita jenis hidung penyek kan? Jadi asyik terjatuh ke bawah, tarik ke atas balik, jatuh ke bawah, tarik ke atas balik dan sebagainya. Maka dalam pada itu, kesungguhan kita dalam mengamalkan amalan-amalan agama adalah merupakan sesuatu yang perlu juga kita syukuri kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekali lagi, untuk itu saya merakamkan jutaan terima kasih di atas kehadiran para jamaah sekalian. Walhamdulillah. Allah bisa tegal biasa. Ini tajuk ni unik sikit ni. Apa maksud dia? Allah bisa tegal biasa. Bisa sesuatu yang menyakitkan dapat dikalahkan apabila kita jadikan usaha untuk mengalahkannya. Sesuatu yang sakit itu, sesuatu yang sukar itu, sesuatu yang tak biasa itu menjadi biasa. Ini dasarnya. Sesuatu yang mungkin kekok permulaannya, awal-awal bila berlakunya COVID, kemudian diikuti dengan circuit breaker, CD, kita rasa kekok bila menemui bulan Ramadan dengan kita solat tarawih di rumah, dengan tak dapat beriftar di masjid, dengan qiyamul lail yang dibuat biasanya kita bawa anak dan isteri, kalau atuk nenek bawa cucu-cucu sekali ke masjid, tapi berubah, tak dapat dilakukan. Ini sesuatu yang bisa pada kita
Tetapi bila mana kita perlu melaluinya, kita dapat alahkan dia, mengalahkan dia. Di sinilah jamaah yang dirahmati Allah, kita perlu bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana Maha suci Allah, Allah menghendaki kita untuk kita ini menjadi makhluk Allah yang bernama manusia. Manusia yang Allah Subhanahu wa ta'ala ciptakan cukup sempurna. Seumpama ayat yang biasa kita bacanya dari surah At-Tin ayat 4. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami adalah Allah, sebagai menunjukkan kekuasaannya. Sebab perkataan khalaqna, kami telah ciptakan. Perkataan kami di sini bukan bermakna ramai, tapi kami sebagai menunjukkan keupayaan dan kuasa Allah yang menciptakan al-insan, setiap manusia. Al-insan, adanya huruf alif dan lam bagi perkataan al-insan, maknanya semua manusia. Walaupun manusia itu pada pandangan kita ada kekurangan dia, tapi hakikatnya adalah ia merupakan ciptaan Allah yang cukup sempurna. Dia mungkin kurang daripada satu segi, itu yang kita nampak, tapi dia banyak kelebihan daripada pelbagai segi yang kita tak nampak. Tak usah jauh-jauh lah jamaah dirahmati Allah, tak usah jauh-jauh, renang diri kita sendiri sebagai makhluk Allah yang bernama insan. Kadang-kadang ada strength, kekuatan, kelebihan kita yang kita sendiri tak sadari. Biasa kan dalam kursus-kursus yang pernah saya kendalikan sedikit masa dahulu terhadap pasangan yang pernah berpisah ataupun yang hampir berpisah, ingin disatukan semula ataupun diperteguhkan rumah tangga mereka. Antara training yang pernah kita lakukan, kita beri kepada pasangan yang hadir piece of paper, sehelai kertas bagi suami, sehelai kertas bagi isteri. Mereka duduk berpisah. Minta daripada isteri tulis 10 perkara kebaikan dan kelebihan suami awak. Minta daripada suami catatkan 10 perkara kelebihan, keistimewaan yang awak nampak, yang awak rasa ada pada isteri awak. Masing-masing tulis. Kemudian kita mergekan, kita tengok. Dan bila kita tengok tu, kita ajak mereka duduk bersama. Jamaah yang dirahmati Allah, bila dibaca, ada suami yang menangis. Suami menangis. Kalau isteri menangis memang biasa kan. Isteri kalau tengok cerita Hindustan dia boleh menangis. Ni suami yang boleh menangis pun. Bila ia terbaca catatan isterinya, ia tak merasakan, itu rupanya kelebihan aku tak perasan. Umpamanya satu catatan yang very simple saja, tapi bagi saya sampai sekarang saya ingat, walaupun peristiwa itu dah hampir 20 tahun lepas.
training yang pernah kita jalankan. Apa dicatat oleh si isteri tu? Ia paling suka bila mana suaminya menjadi imam solat. Walaupun suaminya tu khatam Quran pun belum, masih dalam proses belajar Quran, tapi bila mana isteri mengatakan, abang bila mana baca surah, setiap kali itu saya tersentuh. Suami tak merasakan, tak tahu, sehinggalah isteri mencatatkan. Nah, di sinilah jamaah dirahmati Allah, hanya contoh menunjukkan kadang-kadang ada kelebihan pada kita, tapi kita tak perasan, orang lain perasan. Akhirnya kembali kepada ciptaan Allah Subhanahu wa taala terhadap insan yang makhluk yang bernama insan, yang bernama manusia, yang Allah ciptakan fi ahsani taqwim, sebaik-baik ciptaan, sesempurna-sempurnanya. Dan pastinya makhluk yang bernama manusia berbeza daripada makhluk lainnya, haiwan ke, tumbuh-tumbuhan ke, hatta langit yang Allah ciptakan. Antum asyaddu khalqan amis samaa'u banaha, dalam surah An-Nazi'at kalau tak silap. Apakah penciptaan kamu lebih sukar berbanding dengan langit yang kami bina, kata Allah. Allah bertanya. Memang penciptaan manusia simple, lebih mudah berbanding dengan langit yang kami bina, kata Allah. Tapi Allah tetap ciptakan manusia ini dengan sempurna. Kita tinjau jamaah dirahmati Allah, ayat 7 hingga 10 dalam surah Asy-Syams, surah yang antara lain merupakan surah favourite sebahagian imam-imam bila memimpin solat Isya. Firman Allah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa nafsin wa ma sawwaha, demi diri manusia dan yang menyempurnakan kejadiannya. Allah bersumpah dengan diri manusia itu sendiri, dan Allah menyatakan wa ma sawwaha, dan yang menyempurnakan kejadiannya. Perkataan sawwaha adalah menyempurnakan. Kalau kita ibaratkan kap ini ataupun cawan, apa namanya ni, kap ini bekas ini yang boleh muat 0.3 liter, contoh saja. Kita ada air yang cukup 0.3 liter. Kita tuangkan, kita tuang, lalu ada balance air itu sikit, maknanya belum sawaha, belum cukup sempurna. Sebab kalau sini 0.3 masuk ke sini, ukuran kap ini 0.3, tetap dia akan ngam-ngam, kata orang. Ini sawaha. Jadi jamaah dirahmati Allah, Allah menyatakan diri manusia ini Allah ciptakan dengan cukup sempurna. Apa yang kurang tu nanti Allah Subhanahu wa taala tampalkan, sempurnakan, lengkapkan. Itu kalau contoh air. Kalau contoh powder ke, tepung ke kita masukkan 0.3 itu, maknanya kalau dia berbukit, kita nak kena ketuk, ratakan. Masih ada lagi space, ruang, tempat untuk kita tambahkan lagi, kita ketuk, rata, cukup atas. Itu sawah. Jadi jamaah dirahmati Allah, insya-Allah akan kita lihat dalam menjalani kehidupan ini tidak ada yang tak sempurna. Tidak ada. Mungkin kita rasakan itu tak sempurna, ini tak cukup. Mungkin aku rasa rezeki aku ni
Tak banyak, tak seperti maaf pinjam nama. Ini selalu nama favourite saya. Saya selalu pinjam nama ni dalam mana-mana kuliah saya sekalipun. Pak Mat, yang saya maksudkan Pak Mat Tempe tu lah. Ini contoh, pinjam nama. Aku punya rezeki ni tak sebanyak Pak Mat punya. Rumah aku cuma 3 bilik, rumah Pak Mat 5 bilik. Anak aku 2 orang, ni contoh anak aku 2 orang. Anak Pak Mat alhamdulillah 8 orang. Anak aku 2 orang, 2 laki-laki. Anak Pak Mat 4 laki-laki, 4 perempuan. Aku baru 1 isteri, Pak Mat ada 2 isteri. Oh, lebih, Pak Mat lebih semua. Apa namanya? Aku pergi sana sini naik bas, naik MRT, Pak Mat ada kenderaan sendiri. Ya Allah, memang kita rasa macam kita ni kurang banding dengan Pak Mat. Tapi jamaah dirahmati Allah. Allah dah nyatakan, wa ma sawaha wa nafsin wa ma sawaha. Jangan merunutlah. Sebab itu yang kita nampak. Pak Mat ada rumah 5 bilik, ada kenderaan, ada isteri lebih, ada anak lebih, lebih kaya dan sebagainya. Tapi mungkin yang kita tak nampak, Pak Mat ada penyakit yang kita tak ada. Contoh mungkin. Ini saya katakan, kadang-kadang terpaksa kena naikkan masker kan. Mungkin kadang-kadang sesuatu perkara kita hadiri kuliah bersama dengan Pak Mat, Pak Mat kurang faham, tidak seperti mana yang kita faham, yang sepatutnya difahami. Mungkin. Jadi ada kelebihan-kelebihan yang Allah tampalkan. Allah sawah. Ini hakikatnya jamaah dirahmati Allah. Kita makhluk yang bernama manusia. Setiap hari kita buka mata kita, pagi hari kita masih terus menerus. Kalau umur kita 60 tahun, umur kita 70 tahun, umur kita 80 tahun sekalipun, umur kita 12 years ke, 10 years ke dan sebagainya, tidak pernah satu hari kita, ataupun jangankan satu hari lah, beberapa minit kita terlepas menghirup udara, dapat mampu menarik nafas daripada kurniaan Allah. Tak pernah pun. Kalau Allah kasihkan, hentikan nafas kita just cuma 10 minit saja, tak usah lama-lama, tak kalang kabut kita, tak kalang kabut orang-orang sekitar dan sekeliling kita. Jadi jamaah dirahmati Allah, bila manusia ini Allah ciptakan dengan cukup sempurna, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah mengilhamkan jalan yang membawanya kepada kejahatan, fujuraha wa taqwaha, dan juga ketakwaan. Allah ilhamkan. Macam mana Allah ilhamkan? Ini nantilah slide selepas ini akan sama-sama kita lihat. Allah mengilhamkan jalan kebaikan, jalan keburukan, fujuraha wa taqwaha, jalan kebaikan. Terpulanglah akhirnya manusia yang Allah ciptakan dengan sempurna, yang Allah tunjukkan 2 jalan ini. Qad aflaha man zakkaha. Sesungguhnya berjayalah orang-orang yang menjadikan dirinya yang dah sedia ada bersih, bertambah bersih dengan keimanan dan ketakwaan. Wa qad khaba man dassaha. Dan sesungguhnya hampalah, rugilah orang yang menjadikan dirinya itu terbenam susut dalam kekotoran. So jemaah boleh review, boleh refer ayat 7 hingga ayat 10 surah Asy-Syams. Kita tidak berhasrat untuk menghuraikan ayat-ayat ini. Akhirnya kita ingin lihat, inilah antara ayat-ayat yang menunjukkan
betapa sayangnya Allah kepada makhluk yang bernama manusia yang Allah ciptakan dengan cukup sempurna. Yang mana makhluk manusia ini yang cukup sempurna ini Allah Subhanahu wa ta'ala bagikan dalam dua bahagian. Satu bahagian fizikal kita, jasad kita, luaran kita yang jamaah boleh nampak. Kita punya tangan, kita punya kaki, kita punya mata, kita punya telinga dan sebagainya. Satu lagi adalah bahagian roh kita. Ini yang kita tak nampak. Kita tak akan berkatakan tentang jasad kita. Kita tak akan berkata. Kita bukan pakar. Mahupun tentang roh. Tapi sedikit tentang roh kalau kita kutip daripada apa yang pernah dihasilkan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, yang mana para ulama kemudiannya seperti Syekh Sa'id, beliau menyatakan bahawa roh ini terkadang diterjemahkan, ditranslatekan ataupun dihuraikan dengan another word, perkataan yang lain. Akal. Akal ini bahagian roh. Akal ini bukan bahagian jasad. Bahagian jasad adalah otak mungkin. Kalau nak ada yang kat pasar, otak-otak itu lain. Tapi akal berbeza daripada otak. Minda kita. Ada bahagian hati kita yang kita tak boleh beli kat pasar. Beli kat pasar mungkin liver. Hati yang sebahagian orang menyebut hati nurani, itu juga perkataan roh yang diguna pakai ataupun cabang daripada roh. Dan yang ketiganya adalah nafsu. Nafs itu sendiri yang orang kadang-kadang terjemahkan hawa nafsu dan sebagainya. Setiap akal, hati dan nafsu ini ada function, ada peranannya masing-masing. Pertama, akal ni kerjanya, functionnya berfikir. Berfikir. Antara kerja berfikir adalah sering buat comparison, perbandingan. Saya pasti bila masjid Muhajirin kita ini ingin mengadakan ceramah bulanan fizikal, pasti dah dibuat study, survey dan buat apa-apa, termasuk perbandingan. Kalau ceramah ini diadakan di Dewan Solat, musalla seperti kita sekarang berada sekarang ni, ataupun kita buat di MPH, mana lebih mudah pengurusannya, mana lebih sesuai situasi dan apa dulu. Kita sendiri pun kalau nak beli barang, ya, nak beli barang, kakak-kakak, makcik-makcik, muslimah kita, hatta muslimin pun, bila masuk pasar nak beli ayam, tempat semuanya ayam, tak ada kambing kat situ, mesti ayam. Ayam punya pula semuanya dah meninggal. Tapi bila kita nak, kita pilih, kan? Oh, ni nampaknya berat sikit ni. Oh, ni nampaknya bersih kulit dia. Ini nampaknya ayam macam mati kena tembak je, umpama lah. So kita buat perbandingan lah. Dan biasanya akhir penghujung daripada setiap perbandingan, kita nak pilih yang, kalau ada yang tak baik dengan baik, kita akan pilih yang baik.
Antara yang baik dengan yang lebih baik, kita akan pilih yang lebih baik. Antara yang lebih baik dengan yang terbaik, kita akan pilih terbaik. Ini belum lagi setengah orang. Istilah sekarang diguna pakai top baik. Wah, top baik pula tu, bukan terbaik lagi. Jadi jamaah dirahmati Allah, itu peranan akal, berfikir, antaranya buat perbandingan. Sebab itu Allah katakan, bila kita teroka tadi ayat 7 hingga 10 surah Asy-Syams sebelum ini, Allah ilhamkan kepada manusia dua jalan. Jalan keburukan, jalan kebaikan. Gunakan akal, fikir, buat bandingan. Yang mana akhirnya daripada perbandingan ini kita pasti akan pilih yang jalan yang baik. Function ataupun fungsi hati kita adalah berperasaan. Kalau selalu drama-drama Melayu kita tengok, cerita-cerita lama, biasa disebut apa? Luka di tangan nampak berdarah, luka di hati siapa yang tahu. Wah, kencang sih. Dia tahan. Luka di tangan nampak berdarah, luka di hati siapa yang tahu. Tangan kita terkena pisau, berdarah, kita nampak darah keluar. Itu fizikal, darah yang keluar. Tapi rasa sakit kita tu, pedih. Mana tu? Bukan tangan, perasaan kita, hati kita ni rasa sakit. Dan yang ketiganya adalah nafsu. Nafsu function dan peranannya berkehendak, bersemangat. Hendakkan sesuatu mesti ada nafsu. Sebab itu nafsu tak semestinya tak baik. Maaf cakap, jamaah macam contoh kita tadi, nak datang sini untuk menghadirkan diri dalam majlis ilmu seperti ini, leceh kan? Leceh. Tapi kalau tak ada nafsu, kita tak sampai kemari. Alah leceh lah, aku tekan-tekan nak book ni kan, asyik tak dapat aja. Faham tak? Bila dah dapat, ada confirmation tak? Notification tak? Umpamanya bagi tahu, kita punya register telah accept dan sebagainya, whatever lah. Dah siap-siap semua, dah pakai tudung, dah pakai songkok, dah keluar rumah. Sampai sini tunjuk ada booking, ada, alhamdulillah. Ambil temperature 39. Sampai sini temperature 39, padahal kat rumah cuma 36.1 je. Sampai sini 39. Maaf Pak Haji demam dia. Pak Haji tak boleh masuk sebab temperature tinggi lah. Jadi menyirap darah-darah kata orang. Bila menyirap darah-darah, insya-Allah dia akan naik temperature tu jadi 45. Jadi jemaah yang dirahmati Allah, nafsu bekerja. Setiap sesuatu baik ataupun tak baik. Nah, ini kesempurnaan ciptaan Allah Subhanahu wa taala kepada makhluk yang bernama manusia. Sebab itulah dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Inna fil jasadi mudghah." Sesungguhnya dalam setiap tubuh badan manusia ni ada segumpal darah. Idza salahat salahal jasadu kullu. Kalau baik, baiklah seluruh tubuh badan. Wa idza fasadat, kalau dia rosak, fasadal jasadu kullu. Akan rosak seluruh tubuh badan. Ala wahyal qalb. Ketahuilah, itulah qalbu. Memang qalbu direct translationnya adalah hati. Tapi kalau kita lihat kepada apa yang dihuraikan oleh para ulama,
dia bermaksud di sini akal. Orang Melayu sendiri pun bila sebut ikut hati mati, kan? Ikut hati mati. Tapi kalau ikut akal, tak pernah mengakal, kata orang. Tak pernah. Ikut akal akan sempurna. Dan dalam hadis tadi yang sahih, Nabi maksudkan hati di situ adalah akal. So sekarang ni jemaah, ini semua mukadimah saja. Yang ingin kita lihat, manusia diciptakan dengan sempurna. Kalau nak perkatakan baik fizikal maupun roh punya tadi tu, kita boleh katakan secara umum berakal dan berusaha, berupaya. Kalau kita lihat, yang membezakan antara kita sekarang ini, kita nak buat perbandingan antara manusia dengan makhluk Allah yang lain. Jin banyak persamaan dengan kita. Sama juga, jin ada hati, jin ada akal, jin ada nafsu. Sama macam kita. Sebab itu dalam banyak hal kita bersamaan dengan jin. Kadang-kadang makanan jin pun kita pakai, kadang-kadang seluar jin pun kita pakai. Kesian jin sampai tak ada seluar. Maaf, contoh saja. Tapi makhluk Allah yang lain berakal mungkin tidak, tapi berupaya berusaha itu mungkin dia. Cuma bezanya, contohlah, ini yang pernah hidup di rumah kampung ke apa-apa. Ayam, seekor ayam hidup lah, bukan ayam dah meninggal. Ayam hidup. Kita hari ini campak beras, bagi dia makan beras. Dia makan tak? Dia makan. Besok ada nasi belen lebih-lebih, kita taburkan nasi. Dia makan tak? Makan. Semalam ayam ni makan beras, hari ini dia makan nasi. Lain hari kita campak padi, dia makan tak? Makan. Kita lihat ayam apa yang ada kat depan dia, dia makan. Menjadi rezeki bagi dia. Tapi dia tak tahu yang tempoh hari bila aku makan nasi, dia sebenarnya sebelumnya adalah beras. Sebelum dia jadi beras, dia adalah padi. Tapi manusia Allah ciptakan dari padi itu boleh dijadikan beras. Beras bila dimasak menjadi nasi. Bahkan nasi itu sendiri, jamaah yang dirahmati Allah, manusia kan, makhluk Allah yang kreatif. Ini akal yang Allah berikan. Dia jelak makan nasi putih, dia nak tukar, besok aku nak makan nasi lemak, jadi nasi lemak. Ayam, dia bukan tahu makan nasi lemak, bukan tahu tadi beras tu aku nak ubah kepada nasi, kemudian nasi lemak. Kita kasih dia makan gitu je, dia tak tahu nak masak. Kita jelak makan nasi lemak, tempoh hari makan nasi putih, makan nasi lemak, kita ubah, tukarlah makan nasi ayam pula. Ayam dapat nama, kita yang makan nasi ayam. Nasib baik kita bukan makan nasi si ayam. So jamaah yang dirahmati Allah, ini keupayaan yang Allah berikan. Sehingga kan kalau kita lihat contoh slide ini, kita berupaya melakukan kerja-kerja yang sukar menjadi mudah bila mana kita gunakan akal. Itu yang dikatakan perbandingan antara hard work dengan smart work. Benda yang sama kita angkat,
Tapi nak mengalihkannya bila diletakkan di mana, di troli ke apa ke, contoh dalam rajah ni kan, gambar ni, dia tolak je. Tengok si hamba Allah ni, dia tolak pakai satu jari je. Ibadah kita pun gitu pun. Jamaah dirahmati Allah. Kita pun perlu jadikan ibadah kita ni smart ibadah. Smart ibadah maksudnya macam mana? Contoh saja. Solat zuhur kita wajib tak? Wajib. Tak boleh kita skip. Kena buat. Kalau buat, dapat pahala kan? Dapat. Berapa banyak? 1. Tapi kalau kita buat berjamaah, dapat 27. Lagi-lagi kalau buat berjamaahnya di masjid, keluar rumah saja dah diampunkan dosa-dosa kita, ditambahkan pahala kita, ditingkatkan darjat kita menuju ke masjid. Belum lagi solat di dalamnya dan solat itu berjamaah. Ini smart ibadah. Solat zuhur tetap solat zuhur juga, tapi ibadah pahala dan ganjarannya berlipat ganda. Jadi inilah jamaah dirahmati Allah. Upaya kita, kalau kita pergi kepada slide sebelum ini, upaya kita, usaha kita, bila kita lakukannya dengan cara kita manfaatkan kurniaan akal yang Allah Subhanahu wa taala berikan, kurniakan kepada kita. Ibadah tetap ibadah itu. Kita tidak pernah mengubah tata cara ibadah, tapi bagaimana ia dapat dilaksanakan dengan menggunakan kewarasan akal kita. Nah, kita solat berjamaah di masjid dengan adanya social distancing, dengan jarak 1 meter, solat masih sah tak? Masih sah. Dikira berjamaah tak? Yes, dikira berjamaah. Tapi dalam waktu yang sama, kita menjaga kesejahteraan bersama diri kita dan jemaah yang lain. Malah kita menganggap di samping, walaupun saya pastilah baik Ustaz Ashraf kita ataupun imam-imam yang lain bila minta istawu lis-solat, luruskan barisan, tak akan disebutkan rapat-rapat, sebab memang tak boleh rapat. Memang tak boleh rapat. Memang ada hadis Nabi tegur, bila tak rapat, Nabi pernah tegur, apakah kamu ingin Allah memecah belahkan hati-hati kamu? Tapi jamaah dirahmati Allah, bila kita renggang atas dasar nak selamatkan saudara kita, mengelakkan daripada penyakit yang merebak antara kita dan saudara kita, maknanya atas dasar kasih dan sayang, ini yang dimaksudkan. Kalau rapat, berapa mungkin ada orang yang solatnya tu sebelah dengan jemaah yang satu lagi rapat lah, macam biasa. Ini bukan cerita COVID ni, rapat sebelah. Umpamanya muslimah, contoh saya kali ni ambil contoh muslimah. Makcik ni agaknya telkong dia dah 3 minggu ke 3 bulan tak cuci, bau, contoh sebelah menyebelah. Tapi kita rasa macam marah pun ada, kecewa pun ada dengan orang sebelah. Yang orang sebelah kiri pula asyik nak ke depan saja. Kita tarik telefon dia sikit ke belakang, kita ke depan lagi bila masuk rakaat ketiga. Contoh, tak tahu solat jamaah agaknya.
dalam hati kita. So, jamaah dirahmati Allah, yang penting adalah ukhuwah itu bermula daripada hati kita, persaudaraan. Di sinilah. Maka itulah berbalik kepada, ini baru dah nak habis ni, baru masuk kepada topik kita. Allah kurniakan kepada kita bulan Rajab seperti mana kita berada sekarang, kan? Bulan yang cukup mulia, bulan yang kemuliaannya dipalitkan dengan hadis-hadis yang kadang-kadang tak ada sumbernya, yang tak dapat diterima. Yang penting adalah ia sebagai gerbang untuk kita memasuki bulan Syaban, dan untuk kita memasuki akhirnya ke bulan Ramadan. Ini puncak. Bulan-bulan lain tidak. Kita nak sambut Muharram, tak ada pun. Kita nak sambut Rabiul Awal, tak ada pun. Tapi kalau nak sambut Ramadan, dah ada. Kalau di Arab Saudi, apa yang saya tahu, mereka biasanya akan melihat anak bulan setiap awal bulan. Orang-orang sana memang pakar, kadang tak pakai. Lagipun mereka clear sky, kata orang dulu. Mereka punya apa? Langit-langit ni cukup cerah, kurang berawan, kata orang dulu, kan? Clear sky. Mereka biasanya akan ikutinya tiap-tiap bulan. Tapi bila mana masuk Rajab, mereka akan pastikan anggaran Rajab itu nanti tally dengan bulan selepasnya, Syakban. Sebab penghujung Syakban akan melihat anak bulan bagi menentukan awal Ramadan. Jangan sampai tersilap. Jangan sampai anak bulan dah jadi abang bulan baru mereka nampak. So dah terlambat satu hari lah mungkin awal puasa. So ini contoh persiapan, langkah-langkah untuk menuju bulan Ramadan. Untuk itulah jamaah yang dirahmati Allah, kalau kita balik kepada mukadimah kita tadi tentang keupayaan manusia dan sebagainya, sebenarnya kita perlukan usaha, upaya yang konsisten, yang berterusan, bermula setidak-tidaknya. Kalau tidak pun sebelum ini, at least kita dah boleh mulakan daripada Rajab untuk Ramadan kita. Untuk Ramadan. Persiapan yang saya maksudkan adalah persiapan ibadah kita. Jamaah dirahmati Allah, perasan ataupun tidak, masuk Rajab aja, orang-orang bisnes dah mula promotekan tentang air raya. Air raya datang lepas Ramadan. Tak ada Ramadan, tak ada Syawal, tak ada air raya. Tapi mereka dah mula promotekan barang-barang mereka untuk dijual bagi sambutan hari raya. Jadi Rajab itu persiapan. Jadi kalau kita balik kepada apa yang Nabi SAW pernah sabdakan, daripada Abu Amr, ada yang menyatakan daripada Abu Amrah dalam riwayat yang lain, yang mana beliau bernama Sufyan bin Abdullah As-Saqafi radhiyallahu anhu. Dia berkata, aku pernah bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, katakan kepadaku dalam Islam sebuah perkataan yang aku tidak tanyakan kepada orang selainmu. Baginda menjawab, qul amantu billah, katakan aku beriman kepada Allah Azza wa Jal, summastaqim, kemudian beristiqamahlah. Jadi jamaah dirahmati Allah, bila Allah ciptakan kita sebagai makhluk yang bernama manusia, yang Allah kurniakan kepada kita kemampuan, termasuk kemampuan berfikir,
Ini kemampuan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, yang mana menjadikan kita ini mampu mengusahakan sesuatu, dan bila mampu mengusahakan sesuatu, ia perlu istiqamah. Di sinilah jemaah dirahmati Allah. Istiqamah ini at least ada dua bahagian dia. Kena amantu billah, yakin, thumma istaqim, beristiqamah, yakni berterusan, konsisten. Sebab itu untuk kita terbiasa dengan ibadah-ibadah Ramadan, kita tak perlu tunggu Ramadan tiba. Nak kena start sikit-sikit at least dari bulan Syaban. Dari bulan Rajab. Kemudian diteruskan bulan Syaban dan akhirnya bulan Ramadan. Dan kalau saya gunakan background slide ini, saya pun tak tahu kat mana ni. Rasa macam tak pernah pergi. Kalau sekarang lagi nak pergi pun tak boleh pergi lah. Tentu. Jalan yang bergelombang, yang turun naik. Ini norms, ini rumah. Dalam nak beristiqamah pasti akan ada. Tadi ada apa? Ada perasaan kita, function hati, ada semangat kita, function nafsu, ada akal kita, function ataupun apa kata orang itu, berfikir kita, function akal. Kan yang slide tadi. So meskipun gelombang ini turun naik, selama mana kata Nabi, idza salahat salahal jasadu kullu, kalau dia baik, baiklah seluruh tubuh. So istiqamah ini kita nak kena konsisten, dan kita kena lihat ianya baik, dan bila baik kita teruskan. Sebab itu kalau kita nak khatamkan Quran sebagai contoh Ramadan, kalau yang jarang-jarang buka Al-Quran nak baca, seeloknya start daripada Rajab. Tak payah tunggu Ramadan lagi. Baru nak mula satu hari satu juz kan. Jadi 30 hari 30 juz, khatam satu Quran. Kalau dah biasa mengaji tak apa. Tapi kalau belum biasa, kadang-kadang, jarang-jarang, startlah daripada Rajab ini. Kalau belum terbiasa bersedekah, umpamanya, mulakan daripada Rajab, sikit-sikit. Yang ada orang mula menabung sikit, nanti bila Ramadan barulah dia infakkan dan sebagainya. Solat malam dan sebagainya. Itulah. Jadi istiqamah kita ini sebenarnya adalah merupakan kunci untuk kita bila dah dipilih, memilih yang baik. Sebab manusia diberikan kurniaan akal untuk memilih yang baik dan tak baik. So kita dah nampak ini baik, so kita perlu teruskan. Saya mengakhiri pertemuan kita pada pagi yang berbahagia ini dengan mengutip firman Allah dari surah Fussilat. Innal ladzina qalu Rabbuna Allahu tsumma istaqamu. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah, dia bukan setakat mengatakan, tapi dia faham, dia yakin yang Allah ini adalah Rabb kita, Tuhan kita, yang kita sembah, yang kita iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yang kita mohon segala pertolongan. Kemudian dia beristiqamah. Tatanazzalu alaihimul malaikah, malaikat kepada mereka daripada masa ke semasa dengan memberikan ilham, alla takhafu wa la tahzanu, jangan kamu takut, jangan kamu bersedih. Yes, hari ini kamu try untuk baca Quran dapat satu page, kemudian besok pula bila kamu baca, ya Allah belum dapat satu page, dah masuk hari yang ketiga, hari ketiga baru suku page dia dapat. Contoh, tak mengapa, alla takhafu, jangan bersedih, teruskan, istiqamahkan.
wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dan terimalah berita gembira bahawa kamu akan beroleh syurga yang dijanjikan oleh Allah kepada kamu. Apa dia? Ini jaminan Allah, ayat 31 surah Fussilat. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kita ambil potongan ini aja. Kami, kata Allah, awliya'ukum, penolong-penolong kamu. Maknanya selama mana kamu tunjukkan usaha kamu, kamu tunjukkan kesungguhan kamu, istiqamah kamu, kami tolong, kata Allah. Kami tolong. Ini janji Allah. Fil hayati dunia. Ini bukan cerita akhirat saja, tapi kehidupan dunia dan akhirat. Jadi jamaah dirahmati Allah, inilah kita yakin dengan janji Allah. Wallahu la yukhliful mi'ad. Dan Allah tidak pernah mungkir janji dia. Kita yakin Rabb kita yang kita sembah, yang senantiasa memberikan segala pertolongan kepada kita dalam apa jua yang kita lalui dalam kehidupan ini. Dan Tuhan Allah kita ini tidak pernah memberikan kepada kita sesuatu ma la taqata lana bih, apa yang kita tak mampu nak pikul, nak terima, yang Allah berikan. Itulah dalam salah satu ceramah saya dulu, di awal berlakunya circuit breaker mereka ni secara online, saya ada nyatakan, kalau kita fikirkan balik, kenapa COVID-19 ni tak berlaku pada zaman datuk nenek moyang kita dulu, yang mana teknologi pada ketika itu belum canggih? Kenapa berlaku kepada kita? Sebab Allah tahu kita mampu untuk handle, kita mampu untuk menerima, dan kita mampu insya-Allah untuk mengatasinya secara bersama, insya-Allah. Jadi jamaah dirahmati Allah, saya perlu selesai di sini, insya-Allah. Terima kasih di atas kesudian para jamaah bersama-sama, kesungguhan para jamaah. Mudah-mudahan yang terbaik itu adalah sebenarnya daripada Allah. Apa yang kurang itu adalah merupakan kedhaifan, kelemahan diri saya sendiri, dan mohon maaf di atas perkara tersebut. Dan saya akhiri sebelum saya serahkan kembali kepada Ustaz Ashraf majlis ini. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah wa lakum wa lisa'iril muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.